Lebihan dagangan Malaysia pada Ogos 2020 merekodkan pertumbuhan dua digit iaitu 19.7% kepada RM13.23 bilion berbanding tempoh sama tahun lalu. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI dalam satu kenyataan berkata negara mencatatkan nilai lebihan dagangan melebihi RM10 bilion bagi kali ketujuh sepanjang tahun ini. Nilai ekspor berjumlah RM79.14 bilion menurun 2.9%, manakala nilai import menguncup 6.5% kepada RM65.92 bilion. Jumlah perdagangan bernilai RM145.06 bilion menyusut 4.6% daripada Ogos 2019. Perdagangan yang rendah direkodkan terutama dengan Thailand, Bangladesh, Indonesia dan Jepun. Bagaimanapun, Malaysia merekodkan perdagangan lebih tinggi dengan Amerika Syarikat dan China dan Arab Saudi.